Assalamualaikum kepada kawan-kawan dan juga guru yang saya kasihani sekalian. Kami akan menunjukkan hasil kerja daripada kumpulan kami. Sebelum itu, saya akan memperkenalkan ahli kumpulan saya yang terdiri daripada Muhammad Amsyar Bahaiki, Adam Zikri, Iz Fahmi, Muhammad Yazid, Izwan Hafiz dan juga Ijlal Imam. Dari catat ini, saya mendapati pelajar 3 IPS2 paling banyak dilahirkan pada bulan Jun iaitu 6 pelajar. Manakala, bulan April didapati tiada pelajar yang lahir pada bulan tersebut. Pada carta PAR yang kedua ini pula, saya dan kawan-kawan saya mendapati pelajar 3 IPS2 memilih warna biru iaitu sebanyak 29% sebagai warna kegemaran. Itu kerana biru adalah warna yang sangat unik berbanding warna lain dan warna yang paling sedikit dipilih iaitu violet dan maroon iaitu sebanyak 3%. Itu kerana mungkin warna ini jarang diminati oleh pelajar 3 IPS2. Carta ini pula menunjukkan tentang tempat tinggal pelajar 3 IPS2. Balai besar ialah kawasan yang paling banyak didiami oleh pelajar 3 IPS2. Manakala, kawasan yang kurang didiami oleh 3 IPS2 ialah Permin Indah, Intan Zahra, Surau GT, Jalan Intan dan juga Pulau Serai. Berdasarkan carta pandang tersebut, iPhone merupakan telefon idaman yang diidamkan oleh bilangan pelajar 3 IPS2 yang paling ramai iaitu seramai 17 orang. Ini kerana iPhone merupakan salah satu antara telefon yang tercanggih pada era sekarang ini. iPhone juga banyak mengeluarkan model baru yang dapat menarik minat ramai orang. Vivo dan Redmi pula merupakan telefon idaman yang diidamkan oleh bilangan pelajar 3 IPS2 yang paling sedikit iaitu seorang pelajar bagi setiap jenama telefon ini. Ia mungkin kerana sistem yang terdapat dalam telefon tersebut tidak canggih atau tidak seperti jenama telefon yang lain. Berdasarkan carta palang tersebut, lagu barat merupakan kategori lagu yang digemari oleh bilangan pelajar 3 IPS2 yang paling ramai iaitu seramai 12 orang pelajar. Ia kerana lagu barat adalah lagu yang terkenal di serata dunia. Ia juga kerana penyanyinya yang bersuara merdu dan mahir dalam menyanyi. Lagu Jepun pula digemari oleh bilangan pelajar 3 IPS2 yang paling sedikit iaitu hanya 2 orang pelajar. Ia mungkin kerana melodi lagunya atau suara penyanyi tidak mengikut cita rasa pelajar-pelajar ini. Ia juga mungkin kerana lagu Jepun kurang tersebar di serata-serata dunia. Itu saja untuk kali ini. Yang baik datang daripada Allah, manakala yang tiba dan buruk datang daripadaku. Aku tak berik kamu. Aku berik.